Warning, warning. Ni saya nak warning awal-awal Bila anda semua cuba resepi Southern Fried Chicken saya ni, mesti dah tak nak dah cari yang di luar sana. Garanti punya. Sedap macam ni. Hai, selamat petang kepada viewer-viewer saya. Terima kasih kerana mengunjung lagi ke channel saya untuk tengok video saya hari ni. Kepada chef-chef, kakak-kakak, abang-abang di rumah sana, saya ni dah lama nak makan, nak cuba buttermilk fried chicken ni Tapi hari ni baru ada kesempatan, jadi saya nak berkongsi kepada semua Jadi apa yang saya ada di sini saya ada ayam yang telah diperap dengan buttermilk mixture. Macam mana nak buat? Sebab saya tak dapat jumpa buttermilk memang susah sikit nak jumpa. Saya menggunakan whipping cream yang belum dipukul, 300 ml whipping cream, dan perahkan lebih kurang 3 sudu lemon juice. Ya, apa yang akan jadi? Saya akan tunjuk di gambar di sini. Dia akan jadi berketul-ketul macam ni Okey, daripada buttermilk mixture tu, bila dia dah jadi berketul-ketul tu, kita boleh masukkan Cajun spices lebih kurang 4 sudu makan dan boleh season dengan salt dan sedikit chicken stock. Kemudian kita kacau je. Kita kacau, lepas tu kita rasalah bagi betul ada flavor Sebab itu akan menjadi sebagai marinade dan tenderizer kepada ayam kita. Kemudian saya masukkan ke dalam ziplock bag macam ni. Nak letak dalam bowl aja boleh, tapi bila kita letak dalam ni dia akan jadi lebih mampat Jadi segala marinade dan flavor tu akan dapat penetrate ke dalam ayam tu. Dia akan jadi lebih flavorful lah. Okey, kenapa kita pakai buttermilk mixture Buttermilk tu dia akan tenderize kita punya ayam. Dia akan, ini rahsia kepada semua fried chicken, akan menyebabkan ayam tu sangat-sangat lembut. Bila goreng tu makan memang puas lah, dia sangat lembut Saya nak tengok ayam ni di sini. Kita tengok dia akan jadi macam ni Kalau dapat warna dia lagi terang tu lagi bagus. Ada yang bertanya, kalau tak ada Cajun spices ni nak pakai apa? Cajun spices ni dia terdiri daripada mainly of paprika, kemudian sedikit cayenne powder untuk memedaskan dia, kemudian ada garam sikit, black pepper sikit, dan juga garlic powder dan herbal, sama ada oregano atau dried thyme ataupun kedua-duanya sekali. Jadi boleh guna campuran tu sebagai Cajun spices kita Okey, ayam kita ni kita nak double breadingkan dia. Dia masuk ke dalam tepung ni. Tepung ni okey. Ini saya pakai tepung gandum dan 1/3 daripada tepung gandum tu kita letak cornstarch untuk bagi dia lebih crispy, dan sedikit baking powder untuk bagi dia lebih light dan crispy lah nanti bila kita goreng dia Jadi bila kita dah macam ni, kita boleh dredgekan sikit tepung ni. Jangan bagi dia terlalu tebal. Kita masukkan ke dalam telur ni pula. Kita nak double breading just a quick dip. Kita masukkan balik dalam tepung ni. Kemudian tepung ni kita boleh season. Kita letak garam sikit. Kita nak letak Cajun spices tu sikit. Macam saya ada letak tapi mungkin tak nampak Dia bagi dia tepung tu pun flavorful, bukan ayam tu saja. Jadi kerak yang kita makan tu akan jadi flavorful lah. Ini boleh saya akan letak dulu di wire light kita ni sementara kita salut yang selebihnya. Okey, ini saya nak ajar sedikit tips untuk bagi yang suka kerak tebal-tebal macam contoh ayam McD tu Kerak dia sangat tebal kan. Bila makan kruk-kruk tu, kita boleh ambil sedikit buttermilk mixture ni. Ini saya ada bowl dan itu sedikit air. Sebab buttermilk ni selalunya dia cair sikit lah, tapi ni sebab saya pakai whipping cream, dia sedikit tebal. Jadi kita ambil sedikit dia punya mixture, masukkan ke dalam ni. Kemudian kita nak gaulkan dia. Gaul sedikit. Dia agak-agak cair macam ni pun tak apa, tebal sikit ke. Kita akan masuk sikit ke dalam adunan tepung kita ni Masuk dalam 2-3 sudu. Daripada situ kita gentil-gentilkan dia pakai jari kita ni. Bila kita buat macam tu, dia akan jadi berketul-ketul. Dia punya tepung ni ada macam bulat-bulat ni Nanti bila dia dah melekat kat ayam tu, bila kita goreng dia akan jadi lagi berkerak, dia tebal lah. Kemudian kita akan
salut je lah dekat ayam kita tu. Bagi yang nak senang sikit, tak nak masukkan ke dalam telur ni, dan mungkin yang tak nak buat double breading dia suka yang light-light je, boleh terus pecahkan mungkin sebiji 2 biji telur ke dalam buttermilk mixture tu, dan dia akan jadi lebih senang lah untuk melekat ke ayam ni. Jadi saat yang dinanti-nantikan kita nak goreng kita punya ayam ni. Ini rupa dia bila saya dah breading semua, dah letak atas ni Jadi nak bagi nampak, nak breading tu masuk pun boleh, tapi sebab saya nak tunjukkan minyak kita dah panaskan ada di sini nampak di kamera sini. Okey. Jadi bila nak goreng ni, saya nak goreng dia 2 kali. Jadi apa yang saya akan buat, saya nak goreng dia 2 kali. Gorengan pertama tu kita nak masakkan ayam tu dulu. Kalau boleh minyak jangan terlalu panas. Mungkin dalam medium high. Kita nak masakkan ayam tu dulu dan make sure dia punya keras luar tu set dulu. Kemudian kita akan angkat dia, kita akan tiriskan di wire rack yang lain. Kita dah prepare lagi satu. Apa yang dia akan buat bila kita dah toastkan dia dulu, dia akan jadi lebih kering. Sebab yang first tu kita akan sejapkan moisture bahagian luar dia dulu. Jadi bila kita dah toastkan, dia jadi lebih kering, tak ada banyak liquid. Bila kita masuk lagi sekali dengan high heat, sekejap je dalam 2-3 minit, keras tu akan jadi lebih rangup lah, sebab dah tak banyak moisture kat dalam tu kan. Jadi itulah fungsi twice fry. Okey, lagi satu bila kita tengah goreng ni, make sure jangan kacau dia, sebab kita tak nak lapisan luar dia tu jadi terpisah, jadi pecah-pecah. Jadi biar dulu at least 2-3 minit baru kita nak terbalikkan ke gerakkan dia Di sini kita boleh nampak gorengan pertama ni, kita nak dia light-light macam tu je. Jangan bagi dia sampai gelap, sebab nanti kita nak goreng lagi sekali. Okey, agak-agak dia dah nampak tu. Cantik betul Agak-agak dia dah macam ni, kita biar kejap. Okey, saya baru lepas masuk kita punya ayam buat kali kedua. Minyak dia bagi betul panas sikit sebab nak bagi kerak dia lebih brown dan lebih rangup nanti. Nanti bila dah keluar boleh tengok confirm telur. Nak duduk sikit ingat saya main-main ke? Bila cakap benda ni memang sedap gila. Bila dah nampak ni, dah try ni, walaupun dah tak nak dah yang KFC punya ke McD punya. Nampak tu. Dia tengah basah ni pun nak tekan susah. Kerak dia betul keras Ini makan memang kruk-krak. Tak follow, tak subscribe channel ni memang rugi nampak. Resipi yang saya bagi memang semua yang mantap-mantap ni Nampak ni Saya nak rasa, dah masak mesti kena rasa. Nampak dah tu. Betul-betul juicy. Kita dah perap dalam buttermilk mixture sedap betul. Ayam dia berasa, tepung dia pun berasa. Kita dah letak cajun spice sikit, garam sikit Memang betul-betul sedap. Korang kalau tak follow channel ni, memang rugi. Terima kasih kerana menonton. Siap.